semester 3 teologi, nama Agustina Baba Menevi. Saya semester 3 teologi, nama saya Aris. Hanya nama? Desi Fitriani Halawa. Nama panggilan saya saja? Saya semester 3 teologi, Dewi Kristina Gula. Hanya nama panggilan, tidak usah teologi. Kristiani Gula. Dian Hulu. Rani. Gabriel. Tina. Ria. Sebeli. Serni. Sefriani Fatema Luo. Loli. Sri Diana Gilagari. Tafor. Tince. Terima kasih. Indah. Fitri. Yurnia. Erni. Nama panggil nama Adil. Adil. Saleh. Nada. Armen. Aswin. Bino. Enos. Elina. Victor. Fitri. Melda. Jenny. Chantris. Nicho. Lina. Meci. Memo. Kidar. Ralis. Nana, Pak. Weka. Rika. Rizka. Nana. Sehati. Siani. Patrian. Weni. Yani. Armen. Asteri. Astina. Astina. Budiman. Desti. Edison. Eka. Elvi. Benny. Besi. Fitri. Iman. Putra. Kristiani. Dina. Lois. Lena. Dina. Yanto. Berharapan. Baik, Kristiani. Perhatian dulu. Rahman Laya. Refikar. Rizky. Jaro. Etis. Janu. Asti.